Assalamualaikum guys. Salam surat salam tu Abi. Alhamdulillah guys. Hampir sebulan lebih kot kita kena PKP kan. Benda gila kat aku punya spot ni. Aku punya spot je tak. Emang apa sih enggak boleh? Sombong amat. Sebab aku selalu main ni kan. Dengan bau dia dengan hui lama weh tak pergi sini. Lama tak pancing ni. Rasa teruja sikit hari ni. Tapi bila aku masuk tadi, kebau baru naik guys. Kebau baru lepas berkubang. Kan pembukubang kan, tak tahulah ada ke tak rezeki kita petang ni kan. So banyak produk yang nak kena test ni. Cih banyak eh tak kan. Produk terbaru daripada ASP pun tak test lagi ni. Labah A, Labah B dengan Tulala V3. Tiga-tiga ni tak test lagi guys. So ini hari kita nak test. InsyaAllah lah adalah dapatnya hanya salah satu ni kan. Jom. So by the way guys, minta maaf banyak-banyak sebab aku dah lama tak upload video. Kat 2 minggu, 3 minggu miss video kan. So tolong support guys bagi naik balik view. Dan juga terima kasih yang diucapkan kepada yang sentiasa menyokong channel ni. Dan juga selamat datang diucapkan kepada penonton-penonton baru, khususnya yang tengah PKPD tu. Sabar guys, sabar. And jangan risau, aku ada untuk menghibur korang. Cewah. So stay tune guys, jom tengok mancing. Okay guys, ni hari aku punya set. Aku dah repair aku punya Zillion aku. Kalau korang perasan kenapa aku jarang pakai, sebab aku hantar servis. Aku hantar dekat brother ni, Khairul. Orang Gadung ke orang Sendayan. Sendayan. Okay. Memang A lah, dia servis. So tali aku pun masuk ni. Tali ni 10 pound, 10 lbs daripada HP Emo 8, dark green, custom braided lah. Okay. Leader 30 daripada Asuka. Ni yang ada paling kecil. Okay, rod Daiwa Adito TI lah, 816, rod legend. Okay, wah. Okay guys, mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Oh, lupa nak bagi tahu soft rod aku petang ni. Soft rod daripada ESP yang terbaru lah, keluaran terbaru Abah B, warna putih padu guys. Try kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Ada main je. Okay guys, untuk action dia ni, dia jenis jenis sinking sikit lah. Okay, dia sinking lah. So korang kena retrieve laju. Korang kena retrieve laju untuk dapatkan action dia lah. Korang kena retrieve. Aduh guys, aduh guys, sayang guys tak rakam guys. Aduh, first cast guys tadi. Aduh, sayang tak rakam weh. Saiz padu weh. Daripada tepi dia keluar. Weh, sayang tak rakam weh. Saiz padu guys. Kan 500 gram, 400 gram ada ni. Sayang guys tak rakam guys. Aduh, sayang guys first strike tak rakam. Padu weh. ESP Labah, Labah B. Ha, sayang. Mek gambar jap. Labah B guys. Alhamdulillah guys. Sorry guys. Off camera. Off camera guys. Tapi padu guys. Kan on labah B. Ha, Labah B rasanya warna putih memang A guys. Jom kita check lain. Ini pastikan kamera on lah. Jom kita release. Let's go, jom kita release. Aduh. Okay, dia pandai guys. Dia pandai bergaya.
Ha, pergi air, pergi air, pergi air. Pandai Ron ni pergi air weh. Bye bye. Thank you. Huh, padu guys. So warna putih dah hanyir. Cuba warna lain pula. Kita try cari labah A pula. Try cari labah A. Ha, betul lah tadi labah B. Ni labah A. Warna kuning. Okay guys, saya labah A dia besar sikit, 28 mm, berat sama 4 gram. Labah frog A, ni labah frog A pula. Tadi B aku rasa. Sebab kotak dah hilang. Jom, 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 jom. Kita cuba. Warna kuning pula. Bismillahirrahmanirrahim. Right. Camera on. Oop. Berat sikit. Aku lepas strike tadi. Betul guys, ni labah B. Sebab dia rasa berat dia. Ha, tadi dia rasa ringan je. Tadi labah A, sorry, ni labah A. Tadi rasa ringan je. Memang labah B tadi. Aku baling kat situ tadi kan. Dia keluar lah kat situ. Jom, jom, jom. Kita masuk dalam. Guys, kita try masuk dalam guys. Nampak macam ada isi. Air tinggi oh. Bismillahirrahmanirrahim. Boom. Okay guys, satu, dua. Yes, yes. Kasur guys, kasur guys. Huh, baik punya saiz. Yes. Dimakan dia senyap ya kan. Mantap, mantap saiz. Eh guys, boleh tahan, boleh tahan, boleh tahan. Ha, ini kali rekod guys. Kelebihan kalau korang pakai soft rock labah dan labah B ni, memang confirm lah saya kecil kan. Dan possibility untuk strike tu memang tinggi lah. Sebab memang akan solid hookup lah dalam mulut diam dia kan. Cuma kalau korang nak, nak apa, nak yakin lagi, leader pakai besar sikit. Ataupun korang tune dengan Kevlar. Okay guys, nombor 2 guys. Strike padu. Okay, kita release. Thank you. Ui, lajunya. Okay guys, so labah A dah strike. And labah A, sorry, labah B tadi strike yang first tu tak on camera. Lupa nak tengok action dia. Dengan padu lah. Ha, labah A ni 28 mm ni, nah, dapatlah strike dia kan. Last kita nak try Tulala V3. Dia besar sikit lah. Okay, ha, ni sekejap aku tunjuk kau Tulala V3. Okay, Tulala V3. Perubahan yang SP buat yang untuk yang baru Tulala punya ni kan. Dia punya body memang getah dia tebal sikit lah. Bagi aku, aku tengok tebal. Dan dunia ni body berkilat lah. Memang, memang bagi aku memang killer lah untuk Arwan. Color dia pun menarik lah. Combination color dia memang A. Size 40 mm, berat 6 gram. Tulala Tulala 3 V3 lah. Vision 3. Jom try Tulala pula. Gewang-gewang micro semua dah hanyir. Kita try Tulala pula. Okay, Tulala V3. Okay, untuk this, previous punya soft rock tadi, labah A dengan labah B memang, memang apa, sinking lah. So untuk yang ni dia floating. Ha. Untuk Tulala V3 ni dia floating guys. Ah, dia floating.
Memang guys. Action memang padu lah. Kan gulung smooth ya tai. Kan dia gelik memang memang lah dengan dia punya apa? Blade belakang ni kan. Memang guys. Berat pun ngam nak baling jauh kan. Ni tempat open je ni. Dah hujung sana kejap. Penuh dengan teratai sini guys. Aduh sayang. Teratai. Yup, yes. Ya, ada guys. Tulalah Fitri. Mantap guys. Dua kali dia sambar guys. Saiz padu guys. Alhamdulillah. Tiga-tiga anjing ni. Dia reverse balik. Alhamdulillah guys. Part 2. Ini hari memang lah. Tiga-tiga hanya. Alhamdulillah. Okay, aku nak try guna Jabi Soft Rock. Lama tak guna Jabi. Jabi ni berat. Kulit dia pun dia punya apa getah pun tebal. Dia ni lah apa? Dia jenis floor. Dia jenis sinking lah. Korang kena retrieve laju lah. Tapi kalau untuk atas-atas samai kan, memang best. Yes, kasur guys. Ya. Padu guys. Jabi. Beritahan. Curut je. Tak kasur. Saya sedang elok. Tapi dia ngambil tu jahat tu kan. Tu yang kita ingat. Apa? Macam kasur kan. Jom kita release. Curut je guys. Dah belah sana pula. Goodbye. Okay guys, kita tukarlah. Kita pakai soft rod lain pula. Jabi dah letak. Jabi simpan. Kita pakai jump rock. Pakai jump rock guys. Jump rock baby. Kamu tak guna jump rock. Jump rock baby. Dia punya action tergedek-gedek dengan best tu. Lemak. Boom. Aduh, tak lekat guys. Dia ada situ. Tak lekat. Terpujuk lagi. Dia ada belakang tu. Tak lekat. Terpujuk lagi. Dia tak nak guys. Sekali tu
Okay guys, alhamdulillah guys. Alhamdulillah Inai adalah strike dan dapat hanyikan ketiga-tiga gawang baru. Ketiga-tiga softbox baru daripada ESP Fishing lah. Tulala, Labahi dan Lababi. So, overall semuanya action memang baik guys. And terutama yang selalu kumpau curut-curut tu, memang sesuai sangat lah korang beli Labahi dengan Lababi tu. Sebab size memang micro kan, memang sesuai sangat untuk UL lah. Dan Tulala tu memang favourite aku lah, sebab action dia floating, senang nak action dengan dia. Kemudian dia punya kulit tu lembut lah kan. Walaupun kulit dia tebal tapi lembut. Itu yang best lah bagi aku kan. By the way, terima kasih guys sebab menonton video sampai habis. Dan jangan lupa guys untuk subscribe, like and share my channel. Terima kasih banyak-banyak sebab menyokong channel ni selama ini. Jumpa lagi video akan datang. Ciao. Assalamualaikum. Yeah, guys.